Cina biasa ke Cin Berak tak masuk. Dia kata, lepas tu bagaimana tentang darah-darah hit mereka pada pakaian dalam mereka? Ada peluk anjing, ada dakak anjing, minum arak, tumpah arak, makan babi, sup babi, kena pada pakaian. Itu semua sinonim dengan mereka. Sinonim dengan mereka, bukan kita nak prejudis. Unsur barak, unsur arak, babi, anjing sinonim dengan mereka. Kalau benda kecil pun, benda kecil pun bising seluruh dunia, tuan-tuan. Dabi mesra Muslim. Benda kecil bising seluruh dunia. Ada sultan kata Dabi mesra Muslim tak patut diadakan di negeri beta. Ini bukan Afghanistan, negeri Taliban, Zamzam Al-Ghazal. Tak patut tuanku sultan cakap macam tu. Patut Dabi mesra Muslim ni Allah menunjukkan orang Islam ni mementingkan nilai suci lagi menyucikan. Pakaian kita bukan sekadar nak suci dengan air, nak suci dengan sabun atau pembersih yang lain, tapi kita mementingkan aspek suci lagi menyucikan. Kerana pakaian kita untuk kita buat ibadat. Nak buat semayang, nak buat baca Quran, nak buat tawaf, nak buat haji, nak buat apa. Mana boleh duduk berlumur dengan pakaian bukan Islam. Cina biasa ke Cin Berak tak masuk. Dia kata, lepas tu bagaimana tentang darah-darah hit mereka pada pakaian dalam mereka. Ada peluk anjing, ada dakak anjing, minum arak, tumpah arak, makan babi, sup babi, kena pada pakaian. Itu semua sinonim dengan mereka. Sinonim dengan mereka, bukan kita nak prejudis. Unsur barak, unsur arak, babi, anjing sinonim dengan mereka. Maka benda tu mutan najis dan menajis. Tak layak pakaian berkenaan untuk kita pakai buat semayang. Ini kaedah kita, beza kaedah Cina, India ataupun bukan Islam. So kalau kita nak kata ini Dabi mesra Muslim, apa masalah? Masalahnya bila Tuanku Sultan sebagai ketua agama komen benda ni jadi besar masalah. Dan masalah ni diwawarkan Desta. Kita tahu Desta tu ejen liberalisme, orang yang cemburu tentang keislaman kita. Begitu juga ada dua orang mufti, mufti wilayah, mufti Perlis komen benda ni. Tak patut Dabi mesra Muslim ada di Malaysia. Habis nak ada di mana? Nak ada di mana mufti? Cerdik tak mufti komen macam tu? Mufti tidak menyokong Dabi mesra Muslim. Dalam masa yang sama, artinya mufti menyokong Dabi mesra orang kafir. Cerdik tak cerdik? Kita ni negara Islam. Pemimpin Islam, raja Islam, sultan Islam, semua sumpah. Wallahi wa billahi wa tallahi, nak buat Dabi for Muslim only pun tak boleh. Kita kata jumud, kita kata Taliban. Jumud lain, Taliban lain. Ini ikut serangan sekarang. Kita takut dengan orang untuk menyalahkan nilai keislaman kita. Apa barang ahli sunnah wal jamaah? Ini bukan ahli sunnah jamaah, ni punah ranah. Pemikiran punah ranah, tuan-tuan. Minta maaf tuan-tuan, tegas sikit. Inilah Ustaz Zamihan, Presiden Aswaja. Kita tegas, bukan kerana kita keras. Setuju? Kalau setuju, kita berhenti minum teh. Kita semua ni manusia bakal mati bertemu dengan Allah. Apa kita nak takut? Kalau kita bercakap menjunjung kebenaran.